Hari ni kita dekat Selama. Dekat Selama ni kalau kau nak tahu ada satu tempat steamboat yang harga dia sekitar RM10. Jom kita ambil apa kita nak makan. Jom. Makanan kat sini memang terbaik. Lagipun aku boleh bagi puas hati sangat dengan harga yang ditawarkan ialah RM10.50. So kau dapat makan udang, makan daging, segala-gala tok nenek kau boleh makan kat sini. Jom kita makan dulu. Alhamdulillah, kita dah rasa semua makanan yang ada kat sini tadi. Jadi, kepada anda yang nak datang, kedai ni akan buka balik selepas hari raya. Dalam bulan puasa dia tak buka. Dan perjalanan untuk datang ke Steamboat, Selama Steamboat ni, korang kena exit Alor Pongsu dan perjalanan kira-kira dalam 15 ke 20 minit, 2 km sebelum ke Pekan Selama. So, pada anda yang nak datang, boleh datang lepas raya. Jom.